Assalamualaikum so, guys, selamat datang ke SRTV So ini adalah video 5 perkara yang kita pelajari Normally aku akan buat video ni selepas habisnya satu perlawanan Cuma kali ni aku akan buat merangkumi 4 perlawanan yang kita lalui Dan aku akan cuba kompil di dalam uh, video ni lah So ada banyak perkara yang ingin aku share dengan kamu uh, Ada kemungkinan besar anda tidak suka dengan apa yang bakal aku share ni Tapi itulah realitinya kerana ia pun diulang di dalam ruang komentar SRTV. So kalau kamu tidak suka aku minta aku jemput kamu untuk berfikir terlebih dahulu lah tentang apa yang aku katakan ni. Dan ini adalah uh, video yang akan aku tinggalkan kamu kerana selepas ni aku akan pergi overseas sekejap ada kerja perlu dilakukan. So sekiranya tidak ada apa-apa update terkini tunggu aku balik lah baru aku akan keluarkan lagi satu video. So lebih kurang macam tiga hari lebih kurang macam tu lah. So tanpa buang masa here we go. No park, no problem. Dengan ketidakhadiran Pak Tisu dalam beberapa perlawanan, uh, siri pentinglah untuk Sabah FC ini di mana aku nak tahulah sama ada dia mengalami kecederaan ataupun dia busy urus kedai baru dia tu. So adalah merupakan pada mulanya aku agak risau lah. Termasuk juga Jaren Lok juga lah sebenarnya. Tapi uh, figure utama yang tidak hadir dalam empat perlawanan Sabah FC terakhir ini adalah sebenarnya Pak Tisu itu general kita yang player sering kali membantu Sabah FC untuk dalam kesusahan membantu untuk menjaringkan gol ataupun membuat assist. So itulah peranan Pak Tisu dia merupakan satu player yang sentiasa step up to the game mencari apa yang perlu dilakukan untuk membawa Sabah kekal di dalam persaingan sesuatu perlawanan tersebut. Di mana tanpa kehadiran Pak ni sebenarnya ia memberi satu membuka peluang yang terbaiklah untuk pemain-pemain lain di mana beberapa muka yang sering kali juga yang mempunyai kaderbiti yang cukup bagus juga tapi selalu disimpangkan di, di bahagian simpanan oleh kerana perlunya meletakkan pak kerana pak pun kita selaku kapten kita yang aku dapat di sini adalah uh, Sifu kerana semenjak uh, pak tidak disenaraikan dalam beberapa lawanan ini, Sifu adalah individu yang seringkali berada dalam kesebasan utama Sabah FC dan telah membuka peluang dan memberi peluang untuk uh, beliau mem memberi mem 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 membalas kepercayaan yang telah dilakukan oleh KES dan membuktikan yang beliau sangat relevan untuk Sabah FC dan masih lagi relevan juga untuk memberi persaingan di saingan Liga Super ni dan dan seperti, dan seperti mana aku katakan pada video ni inilah yang merupakan satu uh, tindakan yang positif jugalah daripada OKS di mana tidak merisaukan ketiadaan Park dan membuktikan di sini Walaupun kita tidak mempunyai general kita, tapi kita masih mampu untuk menerajui perlawanan tersebut. Dan seterusnya, ke, mengurangkan kebergantungan kita kepada Pak Tisu lah. Tapi jangan salah anggap guys, bukan aku nak suka Pak. Out of semua player Sabah FC ni, Pak adalah merupakan player number one aku. Semangat berpasukan. Seperti mana aku katakan pada poin pertama aku tadi tu walaupun kita kekurangan beberapa muka-muka penting dalam saingan Liga Super ni di mana selain daripada ni kita juga tidak mempunyai Darren Lock pernah juga kita hadir tanpa Sadil Ramdani dan seterusnya beberapa player lain lagi lah dan dikenakan lagi seperti mana aku katakan juga pada video sebelum ni yang kita masih kekurangan player yang berada di posisi sebelah Uh, kiri kita. Itu pun uh, saling bertukar gantilah di mana Jafri Chu dan juga Kumaran pun adalah merupakan player yang berada di tempat tersebut. Dan Darren Lock juga sebelum ini pun ditempatkan di posisi tersebut. Jadi oleh kerana ketiadaan pemain yang sepatutnya berada di posisi tersebut, Darren Lock pula injured. So, dua player yang uh, mengambil tanggungjawab tersebut dengan jayanya lah aku rasa especially Kumaran yang 23 pemain ini telah diberi kepercayaan sepenuhnya untuk menerajui di bahagian tersebut telah memberikan impak yang uh, cukup positif di mana diberi sokongan lagi oleh player-player lain kita dan selain pada tu sewaktu ketiran sadil juga di mana Farhan pun dimasukkan Farhan juga telah memberikan satu aksi yang cukup bagus so macam aku katakan semangat berpasukan yang dimiliki oleh Sabah FC empat perlawanan terakhir ni cukup-cukup aku teruja aku perhatikan kerana tidak kisah siapa sekalipun turun walaupun tanpa ayam tambatan dalam perlawanan tapi mereka masih juga mempercayai player-player yang diberikan tanggungjawab tersebut untuk menerajui posisi-posisi yang uh, ditinggalkan oleh player utama kita dan telah diambil sepenuhnya oleh player-player yang diberi tanggungjawab tersebut dan sekali lagi telah diberi sokongan oleh pemain-pemain lain yang membuktikan di sini uh, setelah tiga musim kita lalui walaupun kita meragui musim ketiga ni tanpa penambahbaikan tapi apa yang penting di sini adalah uh, kita telah nampaklah apa yang diperjuangkan especially oleh OKS apa yang diperjuangkan oleh Sabah FC telah membuahkan hasil pada empat perlawanan terakhir. Tapi dalam masa itu ada juga benda yang aku uh, kurang enak aku perhatikan kerana ada pemain yang tidak mengambil peluang tersebut dengan sebaiknya. Peluang dipersiapkan. Of course guys, seperti biasalah dalam mana-mana kelab -mana sekalipun even though sesuatu kelab tu perform mesti ada satu benda yang kurang elok untuk diperhatikan dan Sawa FC pun tidak asinglah dengan benda tu. Gimana aku ingin mengatakan sini adalah pemain-pemain muda FC, pemain, pemain anak jati dan muda Sabah FC telah diberi peluang untuk beberapa perlawanan sebelum ni tapi tidak memberikan aksi yang kita inginkan walaupun aku katakan ada juga uh, percubaan ataupun niat mereka untuk mem memberi membalas kepercayaan tersebut cuma apa yang aku nampak sini adalah level mereka untuk bersaingan di Liga Super tu belum sampai di level tu lagi lah dan perlu banyak yang diusahakan lagi Uh, oleh mereka ni dan bagi aku kalau diberi peluang kepada mereka perlu untuk of uh, satu mereka perlu memberikan membalas kepercayaan tersebut kedua kalau kita especially untuk mau, mau maintain kedudukan nombor top 3 Liga Super T apatah lagi untuk merebut tempat kedua kita memerlukan player yang boleh beraksi 110% di setiap perlawanan jadi untuk menggunakan mereka ni especially untuk menentang tim-tim yang berada di top 5 aku rasa mustahil untuk kita lakukan tapi dalam masa yang sama kita juga perlu menang untuk melawan pasukan yang berada di bottom league uh, saingan Liga Super ni especially jadi kebergantungan kita untuk kepada player-player yang lebih berada di level saingan Liga Super ni amat perlu dan aku tidak pasti di mana kesesuaian untuk meletakkan pemain-pemain uh, anak jati itu pemain muda Sabah FC kita ni lah. So bagi aku untuk benda ni uh, OKS sendiri lah perlu take the chances di mana memikirkan sendiri di mana sesuainya untuk diturunkan pemain ni bila sesuainya untuk diturunkan pemain ni agar mereka mendapat exposure yang lebih lah di saingan uh, top level di liga domestik kita ni. So itu benda yang aku rasa perlu difikirkan juga kerana walaupun aku cakap kebergantungan kita kepada player-player utama ni amat tinggi tapi sekali lagi kita tidak boleh melupakan juga pemain muda ni kerana itu adalah next generation of Sabah FC. Tapi dalam masa yang sama ada juga pemain yang sudah berada di saingan Liga Super ni cukup lama diberikan kepercayaan OKS selaku kapten lagi tapi tidak pula menampilkan Uh, persembahan yang kita inginkan malah melakukan mistake demi mistake dalam beberapa perlawanan sebelum ni. Ada yang pada perlawanan tersebut juga telah memberi efek kepada persembahan Sabah FC Iaitu uh, Rawisan Batuil Again inilah benda yang aku katakan tadi, aku minta maaf banyak-banyak Bukan aku benci Rawisan Batuil, aku tahu Rawisan Batuil adalah individu uh, insan yang baik Tapi cuma apa yang aku cakapkan ni adalah aksi beliau di atas padang sahaja di luar padang, I have no doubt, dia adalah merupakan individu yang terbaik. Cuma sekali lagi, selaku senior player yang berada di squad Sabah FC ni, aku rasa dia perlu step up the game lah. Okay, perlu step up the game, perlu berfikiran uh, lebih uh, se-level dengan saingan Liga Super. Of course, se-level dengan pemain Sabah FC kerana kita tidak boleh mempunyai passenger. Di dalam uh, klub kita ni Di dalam kesebelasan utama kita ni Everybody Sebelas-sebelas pemain yang berada Di atas padang perlu menj menjalankan Tanggungjawab masing-masing Kerana sekiranya wujudnya Satu passenger di dalam Sebelas uh, pemain tu Sudah pasti ia akan memberi beban dan juga uh, Coverage yang cukup besar Untuk dilakukan oleh Pemain-pemain lain di bahagian Posisi beliau Pedro Pedro, Pedro. Uh, ini adalah merupakan satu individu yang aku betul-betul teruja pada saingan uh, Liga Super ni kerana beliau adalah merupakan uh, individu yang dibawa masuk oleh Sabah FC untuk mengadikan uh, kekosongan yang tinggalkan oleh Roman Mercado di mana kekosongan yang tinggalkan oleh Roman Mercado tu adalah merupakan kasut yang cukup besar saiznya yang perlu diisi oleh pemain tersebut. Dan pada mulanya, aku sendiri pun ragu lah sama ada beliau ni boleh uh, mengisi ruang kosong tersebut, kasut bola besar tersebut. Dan telah dibuktikan lah oleh Joe Pedro, walaupun berumur cukup mudah, 24 kalau aku tak silap. Uh, boleh dikatakan umur 24, pengalaman belumlah begitu banyak sebenarnya. Tapi apabila beraksi di saingan Liga Super ni, aku boleh katakan seolah-olah Joe Pedro berada di... Uh, rumah beliau, keselesaan yang dikecapi oleh Joe Pedro di sepanjang beberapa perlawanan yang telah beliau lalui ini cukup merasakan yang beliau ni seolah-olah sudah berada 3 musim berada di Sabah FC dan apa yang paling penting di sini adalah OKS berjaya untuk unlock kemampuan Joe Pedro dengan mengubah cara permainan Sabah FC dalam beberapa perlawanan yang telah kita lalui inilah macam mana aku katakan juga cara permainan Sabah FC memang cukup berbeza sekarang bukan seperti mana yang aku lihat pada perlawanan sebelum ni kerana setakat 6 perlawanan yang telah Joe Pedro lalui 6 gol telah Joe Pedro lakukan dan Joe Pedro pun telah berjaya melakarkan nama beliau di antara senarai penjaring terbanyak di saingan Liga Super uh, setakat ini dan aku mengharapkan lebih banyak peluang yang diberikan oleh Joe Pedro dan Joe Pedro mampu untuk melaksanakan hidangan yang disajikan terhadap beliau daripada pemain-pemain lain kita. OKS Kreatif. Ini adalah merupakan individu tulang belakang utamalah untuk Sabah FC di empat perlawanan terakhir ni, especially kerana seperti mana aku katakan tadi terlalu banyak perubahan yang telah dilakukan oleh OKS dalam empat perlawanan terakhir ni. Walaupun kita tahu ia adalah merupakan perlawanan yang melibatkan tim yang berada di bottom league. Tapi seperti aku katakan juga sebelum ni, kalau kita tidak menggunakan sebaik-baiknya perlawanan tersebut, ianya adalah merupakan satu perlawanan yang open door yang sia-sia untuk Sabah istilah lah. Tapi OKS tidak melakukan perkara sedemikian, mengambil serius tiap perlawanan, mengambil serius tiap pasukan yang telah yang, yang telah beliau Uh, lalui dan mendapat keputusan yang kita inginkan dan juga yang OKS inginkan so itu adalah kreativiti uh, dan juga kemampuan yang telah ditampilkan oleh OKS di mana beliau selain daripada aku katakan beliau berjaya untuk unlock kemampuan Joe Pedro beliau juga telah berjaya mengunlock beberapa pemain lain dengan kemampuan yang telah aksi yang telah mereka tampilkan seperti Farhan, Jafri dan juga S. Kumaran di sini, begitu juga dengan Stu lah. Di mana kalau kita tengok perlawanan Sabah FC ni pada mulanya kita menggunakan uh, percubaan jarak jauh oleh kerana amat sukar untuk kita penetrate defender bagian lawan. Tapi sebenarnya kita tahu of course untuk next match seterusnya pihak lawan akan mempelajari taktik tersebut. Tapi beliau sekali lagi uh, menggunakan taktik yang berbeza untuk memberikan masalah lagi untuk pasukan-pasukan tersebut. Dan apa yang bestnya di sini adalah Uh, keberkesanan OKS untuk memberi tanggungjawab kepada pemain lain untuk menggalas perlawanan tersebut menjadi menjadi kunci utama untuk perlawanan tersebut perlu juga akui di sini of course bukan satu saja pemain yang telah memberikan aksi yang cukup bagus dalam perlawanan ini sekiranya Telmo tidak mampu Stu boleh memberi assist sekiranya Stu pula tidak mampu memberi assist uh, Farhan pula boleh melakukan sedemikian dan sekiranya Farhan juga tidak mampu untuk menjanakan sesuatu GB pula boleh melakukan perkara sedemikian membuktikan di sini kalau dari segi assist uh, setakat semua uh, 13 ke 14 pawaran kita telah lalui Telmo telah membuat 5 assist uh, Pak 3 Minko 2 kalau aku ini aku tengok daripada transfer mark yang aku herannya di sini kenapa tidak ada uh, assist daripada Stu di sini aku heran tapi basically Stu pun telah melakukan beberapa assist dalam beberapa peluang terakhir ni Uh, membuktikan di sini kebergantungan kita kepada player-player yang sering kali kita harapkan kebergantungan OKS kepada player-player yang beliau boleh harapkan as a player maker tidak jatuh kepada satu player saja tapi beberapa player lain pun mampu untuk menggalas tanggungjawab tersebut. Okey guys, jadi itulah 5 Perkara yang aku telah pelajari daripada empat perlawanan terakhir yang telah dilalui Sabah FC ini. So of course kalau kalau mau tambah lagi sebenarnya 10 perkara pun boleh aku letak juga tapi again this is the obvious thing yang terjadi dalam empat perlawanan terakhir tersebut yang melonjakkan kita dan mengekalkan kita kembali ke tangga ketiga dan seterusnya merapatkan jurang di antara kita dan juga Selangor. Jadi aku mengharapkan benda ni akan boleh diteruskan sekali lagi kerana selepas Uh, berakhirnya perlawanan menentang Kelantan tempo hari kita akan berdepan dengan kucing disusuli juga dengan beberapa kelab yang berada di top 5 di saingan Liga Super ni di mana itu adalah merupakan perlawanan yang cukup cukup krusial untuk Sabah FC cukup susah untuk Sabah FC tapi sekali lagi tidak mustahil untuk dilakukan uh, selagi apa yang kita miliki di dalam perlawanan ni dapat dikekalkan untuk perlawanan yang seterusnya. So bagaimana pula pendapat anda guys tentang perkongsian aku? Letakkannya di ruang komentar di bawah. Bertemu lagi di video akan datang. Assalamualaikum.